Break.
Nyepulah nao itu. Pukul apa? Ya merah pukul. Mati yang taruh.
Bantu. Ada yang mana tanah? Dah? Mana tanah? Mana tanah? Jangan. Kak, main di nong jauh. Anak dia pinggul. Main di sini? Main di tiga lewat. Dan mana roh tua itu anda bilawan? Tiga pasti. Tiga pasti juga tentu. Oke, tolong saya. Hei! Lari! Lari! Main! Putih. Tengah-tengah. Posisi orang lebih. Lagi. Satu. Jangan lupa tu, jom landang.
pinaglandaan. Pak. Halo. Ngapol lang biyo. Sige, datang eh. Dapat. Dapat juga terus. Eh, malah, eh, malah, tunggu. Dale pa, ada. Ah. Ya, bos. Sama ini. Botet, botet, bang Bali. Ya. Hahaha. Hahaha. Stop. Lagi. Jangan dikomplit. Jangan dikomplit. Jangan dikomplit.
Bang,
Main dulu, Pak Jo. Main dulu, Pak Jo. Main dulu. Main, main, main. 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 Main,
Ini buat tu, boleh guna je lah. Jom. Mundur. Value lah.
Pak. Balik, bantu, bantu. Sabar lagi, sabar lagi. Jangan sekali lagi. Oke, tenang, Pak. Coba ke atas. Oke, bagus. Bang, bang, bang. Yo, kanan. Lagi, sedikit, sedikit. Bang. Maju sama Thu. Baja, bukan tu, kau tahan lagi, berpegang. Pikir apa lagi hanya? Pikir ni apa? Pikir ni apa? Balik John. Oh, my God.
Jujur. Nak kata tak kurai? Ha? Nak kata tak kurai ke? Jatuh. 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 Tembok Cina apa sahaja na. Udah dulu deh wayang. Ya. Bang, lambat lebih. Yo. Ya. Pasti gigit. Oh, nyampe gigit. Ada lari lari nopar. Bagus. Lari. Balik bangkit. Bicara yuk. Jalan
Uish. Ya. Go. Nampak ID juk sekali je lah. Nampak ID juk je lah. Kalau